Mudah-mudahan majlis kita hari ini kita ada program pelancaran lampu. Datuk Seri Azman ada di mana Kedah, peringkat saja Kedah saja dapat 6.1 juta bagi pemasangan 8,093 unit lampu jalan kampung di kesemua 18 kawasan parlimen. Di Jelun ni, Parlimen Jelun, 96 buah kampung akan dapat api. Saya nak beritahu bagi negeri Kedah, lebih 40,000 unit lampu jalan kampung akan disediakan. Fasa 1 hingga fasa 8 yang terbaru ini. Inilah dalam bajet saya yang saya umumkan 100 juta pada tahun sudah untuk seluruh negara. Termasuk lampu LED. Lampu LED ini saya minta pasang sebab saya nak orang kampung tengok terang berderang malam. Biar bercahaya. Bila orang kampung tengok bercahaya, insyaAllah pilihan raya akan datang, bersinarlah harapan kita, bercahayalah kita mudah-mudahan. Tadi saya singgah sebuah rumah, saya nak menitis air mata tengok sepasang suami isteri yang tak boleh bangun. Isterinya terlentang selama 20 tahun, tuan-tuan. 20 tahun macam itu. Tapi kuasa Allah, anak seorang dapat. Sudah ya, tuan-tuan ya. Itu pun ya satu ajaib juga. Anak sehat, alhamdulillah. Kena jaga mak selama 20 tahun. Itulah kadang-kadang itu perasaan kita, cuba tengok orang macam ni. Baru kita sedar bahawa apa kita dapat tu alhamdulillah. Ya, jangan kita fikir apa yang kita belum dapat. Fikir apa yang kita dah ada dalam tangan kita. Mudah-mudahan kita ni mensyukuri segala-gala nikmat yang Allah telah berikan kepada kita.